sampai di PPUM bersama Zara Zia, Mira Filza dengan Hafiz Saddam. Kita nak melawat kanak-kanak di Ward Pediatric. Yang korang undi jarum meter tu, korang dah unlock kita orang 4 orang. Untuk tahu lebih lanjut, jom kita masuk. Dah start main lagu, dorang dah happy. Sekarang ni tengok dorang semua dah macam dah kenal lama kan. Sebenarnya budak-budak dia macam itulah kan. Hati dorang ni hati lembut, hati dorang penyayang, dorang suka dilayan, dimanja. Alhamdulillah dorang sangat enjoy. Saya harap dorang kuat semangat, dorang nak sembuh lah, nak dorang sembuh. Saya gembira jumpa anak-anak kat sini and sedikit rasa terharu sebab dorang ni menderita penyakit yang serius daripada kecil lagi. Tapi dorang kuat dan dorang semua bersemangat. Rasa gembira sebab dorang happy bila kita semua ada kat sini, bila DJ ada kat sini, bila ada program macam ni dorang sangat happy. Teruskan mengundi AME 2016 kerana satu undian membawa 1,000 senyuman.